Satu orang tu dia mati. Yang memandikan dia guru dia. Bila sampai di tangan ni, Rasulullah SAW, tiba-tiba anak murid dia pegang tu. Pegang. Ni orang mati pegang orang hidup. Rasulullah SAW Muhammad. Tok guru ni, Rasulullah SAW Muhammad, dia kata, lepas. Anak murid nak abang apa? Tok guru, saya tak mati Tok guru. Betul macam Tok guru kata, saya tak mati. Asal-asal hadis, dia ada sahih, dia ada dhaif saja. Jasa Imam Tirmizi mengangkat hadis dhaif jadi hasan. Sebab hadis ni, kalau dia berstatus sebagai dhaif, dia tak boleh jadi hadis yang menelurkan hukum. Jadi hadis ni kena angkat dia, jadi angkat ataupun keluarkan dia daripada dhaif, baru boleh jadi sumber hukum. Itu jasa Imam Tirmizi. Okey, hadis. Kita kata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadis sahih. Hadis sahih terbeza dengan hadis hasan. Ataupun hadis sahih tak jadi sahih, turun martabat hasan. Dengan sebab ingatan perawi itu kurang. Dia panggil dhabit. Ingatan kurang, langsung hadis jadi hasan. Ini dipanggil disiplin hadis. Di sana Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu, dia keluar daripada disiplin ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu, waktu mana menyusun kitab Ihya Ulumuddin, kalau hadis tu Rasulullah yang kata, Rasulullah sendiri beritahu. Hadis tu aku kata. Kalau hadis tu masalah Sayyidina Muhammad, bukan Nabi kata. Nabi sendiri main. Hak tu bukan aku kata. Jadi maknanya masalah Sayyidina Muhammad, begitu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dalam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, yang nak sebut, Nabi ialah Nabi Qasim. Allahumma, Nabi pembagi ilmu pengetahuan. Nabi memberi ilmu pengetahuan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hatta di sana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Walaupun Nabi dah wafat, tapi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam masih berinteraksi dengan sebahagian umat-umatnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berpandukan hadis Nabi sebut, hayati khairul lakum wa mauti khairul lakum. Hidup aku baik untuk kamu, mati aku baik untuk kamu. Kalau disampaikan kepadaku, jadi kalau hidup aku baik untuk kamu, dah faham. Mati aku baik untuk kamu tu makna macam mana? Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau seseorang umat Nabi buat benda baik, Nabi sebut, Nabi kata, disampaikan kepada aku. Ketika itu Nabi kata, hamidullah alaih, aku bersyukur kepada Allah. Kalau disampaikan kepada aku, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, keburukan umatku, istaghfartullah alaih, ya Allah Tuhanku, ampunlah dosa umatku. Tu hayati khairul aku. Kalalah syuhada pun tak mati, para anbiya lagi-lagi. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kamu jangan sangka orang yang mati fi sabilillah itu mereka mati. Bahkan mereka itu hidup di sisi Allah, diberi rezeki oleh Allah. Nabi kita hidup. Mati istilah ruh keluar daripada jasad. Nabi kita hidup. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu tengok hadis. Nabi sebut dalam sebuah hadis, man hajja walam yazurni faqad jafani.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Siapa yang buat fardu haji tetapi dia tidak ziarah aku, dia telah menyakitkan perasaan. Tengok-tengok bahasa hadis. Siapa yang buat fardu haji tapi dia tetapi dia tidak ziarahku. Nampak tak? Dalam hadis tu Nabi tak kata walam yazur qabri. Faham? Siapa yang tunai fardu haji tetapi dia tak ziarah kuburku. Tak main macam tu. Maknanya siapa yang tunai fardu haji maksud ada Sayyidina Muhammad tetapi dia tidak ziarahku. Makna apa? Nabi kita tak mati. Tapi hidup dengan cara-cara yang hanya Allah yang Maha mengetahui. Ada satu kitab saya mengaji. Saya belajar. Satu orang tu, dia mati. Yang memandikan dia guru dia. Tu satu kemuliaan. Guru dia mandikan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Bila Tok Guru ni mandikan dia, gosok. Bila sampai di tangan ni, tiba-tiba anak murid dia pegang itu. Pegang. Ni orang mati pegang orang hidup. Masalah Sina Muhammad. Tok Guru ni, masalah Sina Muhammad, dia kata, lepas. Anak murid nak abang apa? Tok Guru, saya tak mati Tok Guru. Betul macam Tok Guru kata, saya tak mati. Tok Guru faham, aku tahu. Aku tahu hanya bawa. Lepas. Yang melakukan aku tahu hanyalah intiqal min makan ila makanin. Hanya berpindah daripada sebuah tempat ke tempat yang lain saja. Aku tahu hanya tak mati. Lepas. Mula dah lepas. Kitab tu ada untuk ngaji. Ini pernah berlaku dalam zaman salafus salih. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik. Maka Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Begitulah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam masih berkomunikasi, berinteraksi dengan hamba-hamba Allah yang terpilih. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Berpandukan cerita Sayyidina Osman radhiyallahu ta'ala anhu. Satu masa dalam satu solat Nabi mengimami sembahyang dengan para sahabat. Lepas bagi salam, Nabi terus menghadap para sahabat. Nabi membaca wirid-wirid zikir-zikir lepas sembahyang. Suatu Nabi kita berdoa, Nabi isyarat pada Sayyidina Uthman. Nak tengok para habaib kalau lepa berdoa lepa mengisyarat. Lepa nak doa ni, lepa doa. Bagi syekh ni jadi macam ni. Jadi minta semua ni Tuhan bagi begini. Tengok habaib doa kan. Jadi Rasulullah, doa tu Nabi isyarat pada Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman terkejut. Nabi doa apa ni? Nabi doa kat aku ni. Lepas pada Nabi berdoa, dia main, Rasulullah doa kat saya ke? Nabi kata, hang duk elok, berabak. Hang akan dibunuh oleh orang munafiqin. Tapi hang sabar. Pada hari itu, hang jangan lawan. Dan pada hari itu, hang puasa. Ya Rasulullah. InsyaAllah Rasulullah. Okey, selesai.